Rizal, kau nak pergi mana ni? KL. Kenapa? Aku nak ikut. Nak settle hal. Tak payahlah, nak pergi kejap je. Biarlah Kak Laila ikut. Adalah peneman. Lagipun, Adik nak minta tolong Kak Laila belikan sama. Something apa ni? Biar abang je lah beli kan? Tak payah. Abang tak faham barang perempuan.